咪得嘅啫，唔系嘅啫，唔系嘅啫，嘅啫，我冇搬到，反感怪嘅啫。知道，雪莉乌cakap kita ni gemuk lah, macam lembu lah, macam kerbau lah, macam gajah lah. Eh, kita kan bukan tak buat apa-apa tau. Kita pergi gym, kita diet tapi semua pun tak jadi. Ah, jangan risau, jangan risau. Dah, guna ni. Apa ni? Easy body. Untuk kurus ke mana? Ah, mahal ke? Banyak khasiat dia. Tak ada lah. $7.99 saja. Oh, super segar. Okey, kita nak tiga. Wah, kita nak kurus tau nampak. Yes. Harus. Calik sikit.